Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan berangkat ke Majlis Persandingan Anak Sulung Menteri Besar Terengganu yang diadakan penuh meriah di Taman Tamadun Islam Kuala Terengganu. Turut berangkat Permaisuri Nur Zahirah dan Tengku Besar Terengganu serta orang-orang kenamaan. Hadir sama Yang di-Pertua Melaka, Tun Datuk Seri Utama Muhammad Khalil Yaakob dan Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Muhammad Ali Muhammad Rustam dan pembesar-pembesar negeri. Majlis dimulakan kira-kira jam 8.30 malam dengan perarakan masuk kedua-dua mempelai Nur Asdayana, Datuk Seri Haji Ahmad dan Muhammad Hafiz Adnan ke Dewan Utama. Puan Nur Asdayana dan suami diijab kabulkan di kediaman Seri Iman pada sebelah malam 21 September setelah kedua-dua pasangan itu mengikat tali pertunangan pada 15 Oktober tahun lalu. Baginda Sultan dan Permaisuri Nur Zahirah berangkat meninggalkan majlis kira-kira jam 10.30 malam.